Kita bersama Muhammad Hajid bin Mir Hassan daripada Gafor Company. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah, sihat DJ? Alhamdulillah sehat. Jadi tadi on the way kemari hujan? Hujan Hujan. tapi at least ada tadoh sikit lah. Tedah sikit lah ha? Alhamdulillah. Okey, kita ingin bertanya, luruskan Gafor. Yes, Gafor Company. Dalam banyak-banyak nama, soalan pertama ni. Very interesting ya Gafor ini. Kenapa Gafor? Okay, so ceritanya dulu ada sebuah keluarga lah yang manggil nama diri Gapor. Gapurnya. Ataupun ada lagi nama lain macam Jihad lah apa. Oleh sebab tu Gapor tu macam bisai namanya. Jadinya Gapura ni after dicek berasal daripada perkataan Arab lah. Ataupun ia punya hurufnya Gofaro. Bermaksud pemaaf. Jadinya after tu bisa je usulnya. Dijadikanlah GA 4. Tapi banyak orang panggil GA 4 Company padahal it's actually Gafor. Gafor. Okay. Jadi selepas ini yang mendengarkan Pelangi FM, it's Gafor. Gafor. Okay. Jadi so apa artinya tadi when you mention Gafor dalam bahasa Arab tadi? Maksudnya pemaaf. Pemaaf. Jadi Haji ni adalah seorang yang pemaaf lah. Amin. Kali Mencuba. Okey, kalau kita ni buat salah, minta maaf lepas satu. Okey. Cuba testing. Jadi boleh ceritakan sedikit apa sebenarnya Gafor dalam Gafor, bisnes dalam Gafor ni? Okay, Gafora ni kami manufacture lemon tea, penghilang lemon tea micro lah, micro di Brunei. So basically apa perbezaan kami dengan yang lain, kami ada lemon pulp di dalamnya lah. And mostly business kami adalah supplier, jadi supplier ke kedai-kedai. As of now kami ada dalam dalam 28 lah vendor yang kami supply ke di Brunei lah. 28 buah kedai baru as of now lah. Okay, jadi produknya memang lemon tea sajalah. Yes, of now lemon tea-nya tu ada 3, tapi still lemon tea. Satu yang the top selling which is signature kami, tu we have less sweet lemon tea and also no sugar lemon tea lah. So ada 3. Ada 3. Less sugar lemon tea. Lagi apa tadi? No sugar. No sugar. Sama yang signature. Signature lemon tea. So semua masih sama lemon tea. Tapi semua lemon tea. Yes. Wow, lemon tea zero lah yang no sugar tu. Yes, no sugar. boleh. Betul. Betul lah. Okay. Now, I still remember, masih lagi ingat, Master pernah interview you dulu di MSME Festival. I think tahun lepas kali tu. Ya. Tahun lepas yang you mention permulaannya pasal ada masa puasa. Tahun ni. I remember pasal time tu, time puasa pasal memang ada tester. Ada peluang bagi. Kamu bagi, tapi kami tak mau. Okay. Ada perkataan pasal terbeliak. Jadi boleh ceritakan sedikit macam bagaimana ia bermula the business lemon tea ni? Okay, ceritanya masa tahun back to 2023 lah. Apabila saya punya best friend ni selalu bawa minum di luar lah. Pasal dengan bekerja juga, okay. And then jumpa satu restoran di Brunei. And then saya order lemon tea panas. Okay. So apabila minum, mata saya pun terbeliak. Jadi tadi tunggu tu. So artinya macam kenyamanan lah. Sekali kesana lagi the same minuman juga yang saya order balik-balik. Sampailah kenyamanan benar, saya balik ke rumah, saya ceritalah kakak saya. And then saya tanya, kau nyaman bakal lemon tea sana tu? And then my sister ada tu lah beritahu, cubanya kau cuba resepi ni. Yang aku, benarkah? Cuba, buat. Sekali aku bagi tester dorang pun sama je, terbeliak je. So, dia semua terbeliak. Then after that, trial and error. Ada masanya yang nyaman, ada masanya yang nyaman sampai dapat the resepinya. So start daripada sana lah aku bawa the lemon tea tu ke tempat office lah. Okay, dulu sebagai seorang salesman kereta. Bagi arah sales yang lain, dorang memang macam berabut lah, macam nyaman lah ya, seperti itu lah. Semua terbeliak. Semua terbeliak je. Semua terbeliak je, okay. Okay, tapi bila you cerita tadi masa your sister membagi this resepi. Resepi itu dari mana sebenarnya? Adakah ia macam cuba kau resepi ni yang ia tulis dalam kertas sudah, ataupun resepi itu sebenarnya daripada
resepi permulaan atau daripada mungkin platform social media ataupun dari mana-mana yang you dapat? Mungkin dalam buku resepi. Okay. Macam mana tu? Good question DJ. So basically maksud saya resipi tu kira maksudnya my sister tu dia beritahu sebenarnya satu bahan sebenarnya. Untuk disuruh cuba saya lah. And then resipi tu satu bahan tu saya dapat info daripada my sister. Tapi segala resepi berapa gram apa itunya tu semua daripada diri sendiri. From scratch. From scratch. From scratch lah. So start daripada sana lah. Permulaan Ghafura tu lah. Tapi time tu mungkin pada mencuba tu Ghafura tu belum ada dah. Belum lagi tahu namanya lah tapi sebenarnya akan mencuba memang niat untuk berbisnes ke ataupun untuk mencuba saja? Probably macam mana? Sebenarnya akan cuba untuk niat saya saja. Niat saya sajalah. Sekali macam ada demand lah di sana. So macam kawan budget bila lagi? Yang aku nak akan beri saja. Mana pengarasnya? So yang aku kata kawannya, Jid, ni kalau sajok nyaman ni Jid. Aku macam mana sajok. Actually dia tu pun satu cabaran juga untuk jadikannya panas ke sajok tu. Because we need to tunggu ya cooling lagi. And then cooling ni berapa lama untuk ambil cooling? Adakah tadi terus masukkan ke dalam botol plastik? Ataupun dulu makai tu kan tu. Ya panas masukkan arah tumbler. Atau serve macam tu kan. Arah kawan-kawan. And then ni tahu. Time tu berjual, masa awal-awal berjual tu memang panas lah. Panas saja memanjang. Sampai your friend bercakap pasal cooling, baru terfikir untuk berjual yang sajok. Sampai kawan cakap, kalau sajok nyaman ni, macam tu. So start daripada sana macam fikir, kalau sajok nyaman lah, cubalah, we try dulu. So that's why start dengan cooling. Cooling tu pun actually mikirlah berapa lama, buang masa je tu untuk menunggu cooling saja. Untuk masukkan dalam botol and so on lah. So yes, itu satu cabaran. And then after that we dapatlah start disajokkan. And then kalau ada orang request sajok baru tadi tapi sebenarnya kalau sajok ni kami start supply sudah di macam small itulah antara ministries, kedai-kedai damit garai-garai atau starting itu garai-garai. Pasal kadar runcit belum lagi dapat masuk tu. Usually they need expiry date and so on. So that's why we start with garai-garai. But Alhamdulillah now until dia belum banyak bandar lah I can say, because another manufacturer boleh sampai 100 lebih vendor as of now. And it's still almost 3 years. So far baru ada dalam 28 vendor lah macam tu. Jadi you mention tadi dalam 80 buah vendor 28. Bukan 80. Bukan. 28. Masih jauh lah. You mention tadi 28 buah vendor, artinya kadang-kadang tempat yang you supply ataupun tempat-tempat yang you supply tu is 28 buah. Yes, correct. Adakah Hajid sendiri yang membuat semua sekali ataupun ada lagi dengan dalam satu tim? In my production punya line ada, as of now we have 5 orang lah. 5 orang bekerja lah. Total bekerja untuk everyday production ni. Because as of now tadi belum pula intro macam ada kerja apa itu. So I need just to explain, because this one aku ada kerja lain juga. So my availability tu ada berapa banyak masalah. Jadinya untuk production penyelenggaraan ini dalam 2 kali pulang saya as of now. 2 kali seminggu? 2 kali sebulan. 2 kali sebulan? 2 kali sebulan. Tapi we can manage to produce for a month dalam 700 scans lah. Baru 700 pulang saya. Dia pulang banyak mana. Maksudnya 2 kali sebulan itu is 2 hari? 2 kali yes, 2 hari. Correct. 2 hari dalam sebulan itu untuk mass production? Yes, mass production. Look sikit pulang macam mana. Because if kita ni bedah lagi, sebagai seorang pemilik ia banyakkan di planning actually. Start from planning production, mencari orang, cleaning tempat untuk production, membeli barang. After that sudah production ya. Atau I also have a production lead yang lead the production team. Kadang-kadang saya sendiri, tapi kadang-kadang my production, because we have production crew and production lead. So production crew yang assist, yang biasalah. So production lead yang akan memberitahu, kau buat ni, etc. lah. And then tapi belum lagi tu, esoknya supply. Siapa yang supply? Saya sendiri as of now. And then sudah supply. Supply ni maksudnya mengantar. Correct. It takes sometimes masa ni sampai 2 hari lah. Kadang-kadang ada pernah lah because sudah ampar kan tu. Biasanya start kerja production lah pukul 8 pagi start. Habisnya kadang-kadang
7 lalu macam tu lah. Tapi pernah juga sampai 10 ada. Sampai malam lah. Sampai malam. Ada kadang-kadang production crew ni cukup. So sampai 11 ada. Pukul 1 pun pernah. Tapi esoknya lagi. tapi macam 2 kali sebulan. Ngalah tu alang-alang lah. And then esoknya sudah supply kadang 2 hari. And then because we also need to develop kan. So cari-cari kedai-kedai lagi yang interested untuk ambil kami punya produk. So actually kalau dibedah banyak tu ia punya prosesnya ni looks 2 kali saya 2. Tapi actually there's a lot of pekerjaan. Pekerjaannya lah. Wow, jadi banyak proses lah dia. Banyak proses. As mentioned tadi, sebagai pemilik saja yang faham. Betul. Orang yang membuat saja faham macam mana prosesnya. Betul. Walaupun orang lain nampak macam sedikit. Tapi 700 tu, to be honest, untuk semua bisnes memang banyak lah. Alhamdulillah. Thank you so much. Mana tahu in the future ada planning untuk membuat setiap hari mass production. Yes, atau the goals tu. Ada tu juga. Cabaran boleh ni share? Sekarang dululah lah. Cabaran bahagian kedua. Itu dia bahagian pertama untuk 7B914. Jadi terus bersama Lagi FM. Kita ingin bertanya soalan seterusnya. Sebelum kita tanyakan cabaran-cabaran. Masih ingat kita kali pertama menjual ais lemon tea ni? Kali pertama. Round pertama. Kira macam batch pertama first okay. batch tu. Masih ingat kita? 3 tahun yang lalu. Masih ingat. Apa perasaannya bila orang membeli? Perasaan atau mahal tu. Ada rasa macam okey, orang ni macam kita ni melihat dapat orang ni membeli Novas gue. Okey, tu fikiran macam tu pula. Tapi oleh sebab biasa kalau ni reality lah, reality versus expectation. Tapi realitinya first tu dijual ke office ku yang lama lah, tempat kerja lama. So since kawan-kawan, tapi kalau realitinya aku rasa dorang balik pasal kesian anak. Okay. Just kidding. Okay. I still remember you mentioned tadi kawan-kawan ini pun semua kira-kira sales daripada kedai jual kereta. So kawan-kawan jual kereta lah ya. Tapi sebenarnya ada lagi kerja sebelum tu lah masa IRD. Ada macam shipping company lah. Kerja macam subcon basically lah. Okay. Pasal tu di sana pun ada juga ikut menjual di sana. Kira aku sendiri datang. Aku beritahu orang guys, aku esok datang just offer bagi tester je aku. Kalau kamu balik teruskan, kalau kamu nak balik apa aku kan bagi tester saja. Track. Sekali begini suara sedih. Kalau kamu nak balik tak apa-apa, siapa jual aku dia. Tapi somehow macam ada yang akan balik kan. Aku ni murah saja aku. Saya panaskan. I think aku offer. Tapi aku offer RM2 kali kalau aku silap lah. The lemon tea tu kan. Sama kayak cupnya tu kira lawa sikit cupnya lah. So aku charge RM2. Tapi sudah tu kena bagi lagi kena bagi extra duit kan. Atau masa first aku bawalah ke kawan-kawanku yang lama. Atau yang startingnya. That's why juga ada yang begitu, kalau sajuk nyaman. Start daripada sana lah aku macam why not I do something else to make Ghafuran ni lagi besar macam tu. Itu the story-nya behind. Okay. Now, kita ingin bertanya sepanjang menjalankan bisnes Ghafur Company ni menjual ais lemon tea. Ais lemon tea. Okay. Cabaran-cabaran yang pernah dihadapi. Okay. Bagi satu cabaran yang paling besar, mungkin yang pernah you lalui sampaikan membuatkan you rasa mengalah ataupun kan sudah. Tapi dalam mengalah. Ceritakan sedikit kalau ada, masih lagi ingat tidak cabaran itu. Cabaran paling satu. Since satu paling number one bagiku yang paling mencabar adalah of course untuk F&B punya industri and yang macam supplier ni, tapi F&B terutamanya adalah shelf life lah. Itulah yang paling mencabar because out of 28 kami punya vendor tu because kami very picky, because kami lihat benar-benar lah kalau esboknya tu like cukup sajuk untuk boleh tahankan Ghafur kami ni tahan lama. Because kalau macam bayar di rumah sendiri percubaan we can stay up to 8 ke 1 tahun actually. Tahan di chiller. Tapi kalau macam esboknya tu mungkin lama dan berapa sajuk. Jadinya ia dalam 2 minggu pun sudah spoil. Okay. So ni
jujur lah kira macam kalau dibuka ada tu macam hijau and so on. So itulah macam cabaran. Nak kan customer membayar tapi minum yang spoil kan. Bukan pulang matcha tu. Sikit lagi. Ada test. Matcha lemon tea. Macam so itulah mencabar. Jadinya how do we solve that thing? Satu, kami terfikir antara dua lah. Satu, yes, kami accountable. Kalau sekiranya kita terasa terminum yang dah berapa okey, just text kami di kami punya hotline punya company nombor. Beritahu saya kami terminum, kami akan ganti balik lah. Tapi another step adalah kami itulah macam kurangkan supply tu. Is quite small amount yang kami supply ada orang tu supaya sebelum 2 minggu habis. Tapi at this point terfikir je macam on the safe side aku kan eliminate lah sikit vendor yang sebab dorang dah berapa saja. Some kadar runcit cuma tu. Tapi some okay kadar runcitnya. Itah macam itulah cabaran yang kesian bah customer minum itulah paling bagiku mencabar lah. Kesian customer terminum matcha. Terminum matcha. Okay. But yeah. Terus. But alhamdulillah baru-baru ni ada macam kursus lah which is bagian retort kan namanya. Because bagiku belum lagi ada ilmu pasal beverage industry ni banyak di Brunei. But the latest one Ghaffar dah join lah kursus retort ni. Maksudnya retort ni macam apa saja produk lah, makanan kah, minuman kah, bisa kita boleh masukkan ke dalam this machine. So ia akan pressure and bagi high temperature lah with a proper tu lah packaging, macam contoh aluminium kan and so on. So dengan tu ia akan matikan bakteria di dalam tu. Apakah makanan kan, so, tapi adalah beberapa makanan yang okey. Walaupun macam tu macam yang berminyak. Tapi macam for us like lemon tea pun also okey. Ia ada macam yang kami kena explain adalah ada 3 types of kuman lah. Kalau sudah dibuat, because kita ni fikir room temperature of course ada jual kuman masuk. Jadinya itu yang membuatkan dia tahan lama. Walaupun macam boiling water still not really okay. So we need specific temperature. Macam kami ada tu trial kami 118 degree Celsius and then selama 18 minit kalau nak silap lah for our drinks lah. So ada tu dicuba di room temperature, ditaruh di luar saja minum. Macam international punya lemon tea. Yeah. So ni not from me okay, from me lah. Yeah, from my ada seorang ni yang rasa jual, katanya this is much more fresh, lagi fresh daripada yang international punya, because ini daripada perkataannya lah. Kami memang nak campur any additive and so on. By ada lagi lah beberapa cara, macam contoh UHT, ultra high temperature something. Tapi nak tahu lah macam mana lagi caranya, because yes, some customer nak beritahu je, mahal lah mesti kita punya. But you need to understand that kami buat from scratch lah. Kami beli a real lemon pulp, banyak kerja di sana. Kami extract lemon pulpnya in the lemon tea and kami serve ke kedai-kedai. Lots of work di sana. Yeah, and still kami masih micro ya. Now, soalan kedua, okay, dalam segmen cabaran ini, apa yang membuatkan you terus kuat untuk menjalankan business tersebut? Sungguh pun banyak cabaran yang you cerita tadi tu, macam-macam prosesnya, Anita. Tapi you masih meneruskan jua. Apa yang membuatkan you terinspirasi untuk meneruskan this business? Okay, number one, of course, itu satu impian pelang. Impian diri ni mau jadi pengusaha yang berjaya lah. Pasal dia orang, kadang ada beritahu 9/10 daripada rezeki of business. Tapi realitinya, so banyaklah macam not as easy as apa yang tadi fikir lah. Banyaklah macam all in one man show macam tu lah. Satu, because of mau achieve dream, buat sampai jadi. Itu one. Number dua, once sudah jadi supplier ni, orang tu cari-cari bila lagi ngantar. Atau yang macam feel bad rasanya, macam guilty rasanya. Macam guilty rasanya. Lagi ada. Macam orang is looking for. Sampai ada tahap macam customer cari-cari Jit, mana lagi Jit kau supply? Rela ya jauh-jauh daripada macam Sungai Akaran ni. Ke mata-mata Maksudku mungkin bagi orang hampir je ni, tapi ya agak ke mata-mata, ke macam beberapa of my vendor tu dia agaknya sampai dapat macam ya Allah, ni kalau aku nak continue it feels bad. Macam at the same time, of course, for my business juga. Tapi untuk menyampaikan taste liur orang atau satu.
kedua. And then ketiga, thinking of my team juga lah. And realitinya macam mana, people needs money, I also need money. If I stop, some of my team mungkin kurang lah macam menerima pendapatan walaupun ya macam part time. So in my existence ni, dengan sedikit apa yang saya buat boleh menolong orang untuk orang punya survival kehidupan. Itulah menyebabkan teruskan. Thank you Farad. Terima kasih atas khidmat dan bantuan bis kita untuk lokal kita ni juga. Yeah, thank you so much David. Okay, jadi untuk Audi ingin mengetahui lebih lanjut tentang G4 Company, Gafo Company, G4 terpulang. Gafo Company baru je kena terangkan ya. Gafo Company ni. Yes, jadi Audi boleh menyaksikan sendiri atau melihat sendiri menerusi IG mereka GA4.bn, GA4.bn atau social media Instagram. Ada lagi yang lain, platform lain. Yeah, we have a TikTok ada, IG ada, FB kurang, sama Threads. Threads. Yeah. Okay, jadi sama saja namanya. GA4.bn. GA4.bn. Yeah. GA4.bn. Tapi sebutannya ialah Gafor Company. Yes, okay? correct. Jadi ini seterusnya kata-kata semangat dan kata-kata semangat untuk para belia ataupun nasihat untuk para belia yang ingin mencuburi bidang yang sama ataupun dalam bidang bisnes saja secara general. Okay. Ada 3 lah, boleh? Iya. Yeah. So, satu, tani diri tani. Tani mau apa? Kalau untuk orang perniagaan ni ada 2. Satu, retail ataupun usahawan lah. So, businessman atau businesswoman ataupun usahawan ataupun salesman and saleswoman, mana sajalah. So, adalah apa yang tani suka benar-benar. So, kalau mau buat dua-dua. Tapi apa yang macam for the long term, lihat apa yang tani mau. Kalau mau usahawan, buatlah yang from scratch supaya puas hati. Second adalah macam apalah apa yang ada di tangan. Jangan, kalau boleh, apa yang sudah ada skill yang tani ada, tani teruskan benda tu. Apa yang tani minat juga, tani teruskan benda tu. Kalau macam contoh from like nada di tangan macam diri art, tapi macam orang lihat engineer ni macam okay. So dibuat benda baru tu makin payah pelan, jadi hasil pelan jadinya. Okay. Itu contoh. Itu kedua. Dan ketiga, just brief plan saja, brief planning, and then don't overthink and buat saja. So maksudnya yang planning sudah tu, tapi ya jangan bata-bata fikir kalau ni jadinya macam mana ni, sampai ujung-ujung dah buat. So itu yang spoil. So kalau my prinsip planning sikit, jangan banyak fikir buat saja. Itulah prinsip yang boleh diterapkan. Jalankan saja barang itu. Jalankan saja barang itu. Jadi kalau sekiranya ada kesilapan, di sana tani belajar apa yang boleh tani buat untuk membetulkan. Yes, mungkin ada juga daripada rakan Best 914 kita ni, Best 914, Bis 914 kita ni yang pernah mengatakan aku akan buat bila aku ready katanya. Bila aku ready, aku akan buat. Aku buat pasal aku tahu aku ready gitu. Tapi ada orang antara orang akan membuat bilanya ready, tapi ready-nya pun belum tahu bila. Jadi itu adalah salah satu juga faktor yang membuatkan benda tu lambat. Jadi ataupun apapun semoga dipermudahkanlah untuk semua kita ya. Dan last kali ucapan kepada yang ingin dihargai, ucapan silakan. Ucapan yang untuk ingin macam ucapan untuk customer kah, ibu bapa kah, family kah. Ucapan So untuk yang lain, ucapan untuk yang lain kepada customer Gafor yang selalu membeli Gafor Lemon Tea. Thank you so much kepada bis kita yang selalu support. Alhamdulillah, kalau tanpa bis kita memang mungkin sudah dibacakan Yasin sudah. So thank you Joy family. Tunang, thank you especially kepada Tunang juga lah yang selalu support family, friends. Terima kasih banyak-banyak atas support Orbis kita. Okay. Macam nervous dia bagi ucapan tu. Okay. Apa-apa terima kasih kita ucapkan kepada Muhammad Ajit bin Mir Hassan daripada ataupun pemilik perniagaan Gafor Company kerana sudi bersama kami di Pelangi FM untuk segmen Bis 914 hari ini. Seperti yang dikatakan tadi, produk yang dijualnya satu produk sebenarnya. Satu produk tapi 3 jenis. 3 jenis. Ice lemon tea, okay. Satu yang kurang gula, satu yang indah bergula, satu yang signature. Signature original ni banyak gula.
Boleh lah. Boleh. Ngam lang rasanya. Ngam lang rasanya. Ada lemon pulp dalam. Ada lemon. Okay, jadi para audio yang ingin mencuba tu boleh follow IG-nya seperti yang kita kongsikan tadi @ga4.bn untuk melihat sendiri produk-produk yang dijualnya. Jadi apapun sekali lagi, terima kasih kita ucapkan kepada Haji kerana sudi bersama kami. Kita ni doakan semoga segalanya dipermudahkan, segala urusannya dipermudahkan dan terus bisnesnya terus berjaya dan segalanya berjalan dengan lancar. Amin. Thank you so much, Ya Rabbal DJ. Alamin.